Hey guys, welcome back to my channel. So hari ni aku nak bagi tahu korang cara macam mana korang boleh install korang punya OS ataupun Windows ke Mac ke korang sendiri tau. Okay, first yang korang kena ada thumb drive ataupun pen drive ke ataupun apa-apalah korang panggil lah, asalkan pen drive ke thumb drive ke apa ke. Okay, first korang kena download ISO dia tu, ISO file dia tu. Okay, kau download ISO file dia tak kisahlah, kau nak download Windows 7 ke, Windows 8.1 ke, Windows 10 ke, Windows 11 ke, tak kisahlah. Okay, pertama apa yang korang kena ni. Okay, korang pergi dekat Google lah ataupun apa-apa browser lah. Korang tulis Rufus. Okay, tekan atas sekali ni. Sekejap. Okay, pergi kat bawah ni. Download yang atas sekali, Rufus 3.14. So, okay, tekan save. Okay, sekarang ni nanti dia suruh tunggu yes tu ataupun no. Kau tekan je yes. Okay, sekarang ni dia jadi macam ni tau. Okay, nampak tak kosong kat atas ni? Kosong kat atas ni untuk USB tau. Macam korang kena ada USB lah untuk buat benda ni. Cucuk USB dia akan terus detect. So tekan select untuk ISO. Kalau macam korang nak Windows 7 ke, Windows XP ke, tak kisahlah. Tapi kalau bagi aku, aku akan guna Windows 11. Ni ISO dia, tekan je OK. Okay, sekarang ni kita nak pilih antara GPT ataupun MBR. Sekarang ni korang kena pilih MBR tau. Sebab GPT ni untuk yang hard disk 2TB ke atas. So korang pilihlah MBR. Ni untuk bawah 2TB. Kalau macam aku tulis, kita tulis Windows 11 lah. Lepas tu nanti tekan je start. Nanti dia akan bagi tahu korang, dia akan buang lah semua dalam pendrive tu. Dia akan format terus. So kalau ada file apa-apa, korang tekan backup. Bukan tekan backup, tekan OK. Tapi kalau sebelum tu macam kau ada file dalam pen drive tu kan, backup lah dulu. Dah backup, boleh lah buat macam ni. Dia akan format lah pen drive tu. So kita akan tunggu dia punya installation tu. Installation dia ni bergantung kepada pen drive korang. Kalau pen drive korang jenis yang pen drive laju, lajulah dia punya tu. Okey, apa yang korang tengok kat sini dah siap. Okey. Okey, sekarang ni aku ada Windows 11 dah. So aku dah buat backup apa semualah. File aku dah buat backup semua. So korang shutdown je. Sorry bunyi dia macam tu. Okey, korang kalau boleh restart lah. Cabut je apa benda yang korang tak guna. Okay, masukkan dia punya pen drive tu cepat-cepat. Masukkan dia je dulu. Dalam ni ada window. Okay, lepas tu aku tekan restart je tau. Restart. Okay, kat PC ku, kat laptop korang akan ada satu button ni antara F berapa tah. Kalau macam aku, aku kena tekan F12 untuk boot. Korang kena carilah. Tulis model PC korang apa semua, laptop ke apa ke. Tulis supaya korang kena tekan yang T. Tengoklah, kadang ada yang F9, F2, ikut model masing-masing lah. Okay, sementara tu boleh start ni. Korang kena tekan cepat-cepat, takut terlepas. Terlepas ni nak kena restart balik semua kan. Okey dah. Okey, tekan je.
Kalau aku bunyi dia akan keluar yang macam ni tau. Ha, dia akan keluar macam ni sebab bateri tak ada. Kan nak kira jadi macam ni tau. Okay, fokus je kamera. Okay, dekat sini aku ada, dia ada macam-macam pilihan lah. So korang pergi je USB, sebab kita guna USB. So tekan enter. Okay, ni tekan je apa-apa key, space bar ke apa ke. Okay sekarang, okay, tunggu sekejap lah. So inilah kamera, kamera goyang. Okay, sekarang dah ada. Macam biasa, korang letaklah language korang. Tak, yang format ni letaklah English tapi Malaysia. Mana Malaysia? Okay, sini. Tekan next. Tekan install now. Setup starting. Okay, tekan je I don't have any product key. Okay, yang ni seperti yang korang boleh tengok, korang boleh pilih lah. Okay, seperti korang boleh tengok, korang boleh pilih lah nak apa benda. Kalau aku ambil pro je, so tekan next. Okay, sekarang ni aku punya PC ni tak support Windows 11. So aku ada satu cara lah, tapi kita akan bypass ni dulu. Nak tengok dekat yang lain lah, video lain. Okay, dekat sini korang accept lah dia punya terms and condition dia tu. Okay, kat sini tekan custom ni. Sorry lah, screen macam ni sikit. Okay, dekat sini, dekat partition ni, korang akan tengok lah hard disk korang. So korang tekan je ni, tekan je delete ni. So ni semua kau punya tu, kau punya file semua akan hilang lah, format lah. Jadi komputer tu nampak baru lah. Okay, dekat sini tekan new. Kalau korang ada hard disk yang macam hard disk lain ke apa kan, korang boleh je letak dekat sini. Letak lah korang nak berapa GB, boleh split kan dia apa semua. So dah tekan ni, nampak ni storage aku. Tekan je next. Okay, kena tunggu dulu. Copying file, window file. Nanti dah 100, dia dah getting file ready for installation. Dah boleh cabut pen drive lah. Okay, sekarang tengah loading ni kan, getting file ready for installation ni kan. Dia ikut kepada speed korang lah, speed pen drive korang apa semua. Kalau speed dia laju-laju lah, nanti bila dia dah installing features, dah boleh cabut pen drive ni lah. Tapi setakat ni biarkan dulu, jangan cabut-cabut. Okay, okay. Nak habis dah. Okay, boleh cabut pen drive. So nanti dia akan restart. Antara korang restart sendiri ataupun tekan je lah R. Okay, so sekarang ni Windows dah install. So korang kena setkan lah bahasa dia apa semua. Itu cara senang. Bukan, bagi aku cara senang, sebab kau boleh custom dia punya apa tu. Okay, so senang lah, kau boleh custom kau punya apa, storage apa semua kan. Sebab kalau macam contoh korang ada banyak hard disk kan dekat PC korang kan, so korang nak format ke hard disk tu sekali, so senang lah cara dia macam ni. Lepas tu kalau macam ni dikira fresh install lah. Macam contoh window korang corrupt ke, window korang ada masalah ke, file hilang ke. Kadang macam ada orang tu dia format, kalau format dia still ada lagi lah. Kalau macam format dekat dalam tu ataupun dia setakat update kat dalam tu, baik. Kalau bagi aku lebih senang buat macam ni lah. Macam contoh kau nak jual komputer kan, sebab takut ada information lagi dalam tu kan. So Windows dah siap dah. Sebab aku hari tu pakai Windows 11 yang developer punya. Sekarang ni Windows 11 yang
barunya lah yang macam version dia kan. Kan Windows 10 kan ada version-version dia juga kan. 19, 21H, 20H. Ni tak tahulah berapa tapi okey lah. Bagi aku kalau korang nak update Windows 11, korang boleh tengok video dekat. Kat mana aku asyik lupa je. Kat sini eh. Kat sini korang boleh tengok. Sorry lah rambut. tengok dekat sini. Mana? Sini. Tengok cara macam nak pasang Windows 11. Sama juga korang boleh buat macam ni. So jangan pelik subscribe dan share saja bagi aku. Kalau korang suka video ni, like lah. Kalau tak suka, nak buat macam mana kan. Okay, so harap ilmu ni disimpan-simpankan lah. So bye.